Assalamualaikum. Hai anak-anak, mari belajar mengenai kenderaan bersama Cikgu Ratna. Terdapat 3 jenis kenderaan, iaitu kenderaan di darat, kenderaan di udara dan kenderaan di air. Apakah maksud kenderaan? Kenderaan ialah benda atau mesin yang dinaiki oleh manusia untuk pergi dari satu tempat ke satu tempat yang lain sebagai alat pengangkutan. Jom kita belajar mengenai kenderaan di darat. Kenderaan di darat ialah kenderaan yang bergerak di atas tanah, jalan raya ataupun landasan. Jom kita lihat satu persatu kenderaan yang biasa kita lihat. Kereta, bas, lori, basikal, motosikal, kereta api, beca, taksi, kereta bomba, kereta polis, dan ambulan. Ha, inilah kenderaan-kenderaan di darat yang kita belajar sebentar tadi. Beca, kereta, lori, basikal, bas, motosikal, ambulan, kereta polis, taksi, kereta bomba dan kereta api. Itu sahaja untuk hari ini anak-anak. Jumpa lagi. Bye.